Hai, assalamualaikum semua. Menu kita hari ini simple-simple. Tom yum ayam. First, kita kena ada ayam. Ambil yang bagian tulang tu lagi best. 2, cendawan. 3, tomato sebiji belah 4. Kemudian bawang halen separuh biji. Barang yang paling penting adalah lengkuas. Jangan silap pula buah halia. Halia boleh makan, cuma dia kurang. Lengkuas memang mantap. Serai. Extra untuk pedas, buah cili padi. Kemudian dan 5 perut, ambil dalam 5 helai macam tu, belah tengah, buah batang tengah dibuang. Lagi lemak, lagi best, buah santan ataupun susu chia. Kemudian limau nipis. Lepas tu daun ketumbar. Daun ketumbar, akar dia jangan buang tau, dia wangi. Perancah tom yum kita ambil perancah Thailand. Lagi warna dia mantap. Satu saus sotong ataupun saus ikan. Okey, bahan kita ini je. Jom kita masak. Okey, first kita buat ayam 2-3 cawan. Okey, kita buat daun limau dan akar ketumbar, lepas tu serai. Bagi dia lengkuas jangan lupa. Bagi dia mendidih dulu, kemudian kita buat ayam. Okey, buat ayam. Buat ayam agak-agak nak masak, perlu kita buat bahan tom yum, perancah tom yum. Okey, kita buat perancah tom yum, buat dalam 2 ataupun 3 sudu besar. Kacau-kacau sampai larut. Kemudian terus cendawan. Buat cendawan dulu. Wow, bau dia memang nikmat. Okey. Terus tomato. Bawang sekali, bawang halen, oh, cili padi, ayam asam limau, dan last sekali, bukan last ni, bu susu, susu chia, bagi dia rasa lemak-lemak. Okey, kita buat kicap sotong. Jangan lupa guys, Jangan lupa buah cukup rasa ataupun kup pati ayam. Itu lagi cukup rasa. Kalau tidak, dia tawar ya. Okey. Kemudian last sekali, kita buat daun ketumbar. Okey, dah siap.